ولقد طوفت في بلاد كثيرة ومنها أمريكا
فما رأيت أجمل من مريزيا. وكنا نتحدث عن غوطتي دمشق، فرأيت أن مريزيا كلها من غوطة دمشق، يعني كأنها غوطة دمشق، لأن أشجارها كثيرة وهواها عليل وأرضها مثبتة وشعبها طيب. Saya mengatakan lagi, aku dah pergi macam-macam negara, antaranya Amerika. Saya kata Amerika tak lawa, tak cantik, tak best, tapi seronok lagi di Malaysia. Dan di Syria, tuan-tuan, ada sebuah tempat bernama Wotoh yang sekarang ini dikubur berperang di sana. Satu ketika dahulu kami di Syria, antara tempat yang berjaya dengan Syria ialah Wotoh. Maka bila aku lihat di Malaysia ini, ada persamaan antara Wotoh di Syria dengan di Malaysia di segi kecantikannya. Maka seluruh kurniaan yang Allah berikan kepada kami dan kepada kamu tak boleh tidak kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amma ba'd, faqad dakhala thalathatu nafarin ila masjid an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa kana yajlis wa ashabu amama yu'allimuhu. Satu hari saya kata di zaman Nabi SAW, ada tiga orang sahabat masuk dalam masjid Nabi dan Nabi sedang duduk dalam majlis dan mengajarkan para sahabat. Haulai salasa amma ahadum fadakhala ila dakhil majlis wa jalas ya Rasulullah SAW. Okey, tiga orang tadi, seorang tu masuk, dia duduk betul-betul di hadapan Nabi SAW. وأما الثاني فرأى مكانا في آخر المجلس فأوى إليه وجلس فيه. Dan yang kedua, dia datang di masuk masjid, dia tak duduk depan, dia duduk kat belakang-belakang yang kosong-kosong tua, duduk kat belakang. وأما الثالث فلما رأى أن المكان ممتلئ رجع. وبعد الأحداث صلى الله عليه وسلم قال ما فعل النفر الثلاث. Okey, yang ketiga pula tuan-tuan, dia masuk tadi, yang kawan tu yang boleh duduk dekat depan, yang sorry dekat belakang, yang ini tengok, dan last masjid lagi penuh, dah penuh lah pula, dia pun keluar. Dia tak boleh saya hadithu ma'an. Waktu Nabi boleh tengok tiga orang, Nabi kata dengan cerita kepada kamu. Amma ahadu fa'awa ila Allah. Ada pun yang pertama yang duduk dekat depan tadi, dia meminta perlindungan dengan Allah, maka Allah berikan perlindungan kepadanya. Wa amma sal fa jalasa ilayhi fa qabila Allah wa ma'na ma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pun yang kedua yang duduk dekat belakang, dia duduk bersama kamu dan Allah juga menerima dia sebagai hamba. وأما الثالث فأعرض الله عنه. Ada pun orang ketiga yang masuk masjid, jadi orang dalam ramai pun keluar, orang ini memalingkan diri bagi Allah, maka Allah palingkan diri dia daripada orang kita. وفي هذا إشارة إلى أن الإنسان إذا دخل بيت الله عز وجل أو دخل مكانا فيه ناس صالحون أو دخل إلى مكان فيه ناس يتعلمون ينبغي أن لا يرجع وأن يجلس إليهم وأن يتعلم وأن يذكر الله معهم. Okay, Syekh, kita berdasarkan pada hadis tadi, kita sebagai manusia tuan-tuan, apabila masuk masjid, masuk mana-mana tempat, dalam masjid atau tempat tu ada orang-orang yang soleh, maka kita jangan lari, duduk dalam tu. Semoga kita akan mendapat keberkatan dari Allah dengan sebab ada di orang soleh. Fal-awwal hadha alladhi awwa ila Allah awwa Allah. Yani anta mata aradta Allah wajadta Allah. Mata qulta ya Rabb qala laka labbayka abdi. Mata qala biya a'ta. Mata waqafta ala babihi fataha laka al-bab.
الله لا يرد عبدا لجأ إليه، فعلينا أن نلجأ إلى الله. واللجوء إلى الله إنما يكون بتعلم القرآن وبتعلم الحديث وبمجالسة العلماء وبالتفقه في الدين وبتعلم اللغة العربية حتى يفهم الإنسان فيها كلام الله وكلام رسول الله. Orang yang pertama tadi yang dulu dekat depan, dia meminta perlindungan, dia meminta bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah beri bantuan kepada dia, maka orang ini akan mendapati Allah bersama dengan dia. Sebagai contoh, bila kita duduk dekat depan, kita berdoa dengan bersyukur, kita kata ya Rabb labbaika ya Rabb waqaf 'ala babihi umri di hadapan pintu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah tidak akan mensia-siakan apa yang kita perlindungan kepadanya. Maka tuan-tuan, antara cara untuk dapat perlindungan dengan Allah ini, rajin-rajin kita membaca Al-Quran, belajar hadis Nabi SAW, mujalasa ulama, duduk dengan orang-orang alim, watafaqqu fiddin, memahami agama dengan sebenarnya dan memahami bahasa Arab dengan sebaik-baiknya mungkin untuk kita memahami makna-makna Al-Quran. Wa amma tsani fa qala Nabi SAW, fastahya Allah. يعني عندما رأى المكان مبتلئا وليس هناك مكان للإنس، جلس في مكان أي مكان كان واستحيا أنه لا يجد مكان الفارغ. والحياة شعبة من الإيمان، وهنا يتبين لنا أن الله عز وجل يوصف بالحياة. ففي القرآن إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. وهنا وأما الثاني فاستحيا فاستحيا الله، فهنا استولي الحياة التي لا يستحي أن يضرب، وهنا في الإثبات فاستحيا فاستحيا الله منه. وانظر لا تجد كلاما فيه حق على الحياة كهذا الكلام، فإن الإنسان الذي يستحي يستحي لله منه، فما بالك بإنسان يقوم بصفة بعمل يقوم بها الله بعده. فاستحيا فاستحيا الله. لذلك الحياة شعبة من الإيمان. Adapun orang kedua tadi yang duduk dekat belakang, maka dia tadi kata diibaratkan di macam madu kepada Allah. Yang kadang-kadang kita dah tak lewat kan, kita kurang dah ramai. Madulah ada orang depan, padahal depan ada orang kosong. Tapi bersuka orang lain di situ belakang. Contoh, saya tak kata macam tu, saya bertambah. Ya, padahal dia suka duduk belakang-belakang. Maka orang yang malu pada Allah, Allah akan malu dengan orang ini. Macam tu. Jadi kita ni jangan malu dengan Allah, duduk dekat depan. Dan Allah Ta'ala bersifat dengan malu. Dan sifat malu merupakan sebahagian daripada iman. Dalam Quran sebut apa? Inna Allah la yastahi ayyadhriba mathalan ma ba'adatan fama fawqaha. Allah tak malu nak buat perumpamaan dengan seekor ba'adatnya atau lebih pada tu. Jadi Allah ni ada sifat malu dalam hadis pun sebut, dalam Quran pun sebut. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nabi sebut dalam hadis tadi, maka orang yang malu pada Allah, Allah malu kepada dia. Maka orang ini rugi jugalah, dapat juga pahala tapi rugi. وبر النبي صلى الله عليه وسلم على رجل يعن أخاه في الحياء فقال له دعه فإن الحياء من الإيمان. يعني كان الرجل وأمامه شخص من الشباب، يبدو أن هذا الشاب كثير الحياء، لا يتكلم كثيرا، لا يطلق نفسه في كل مكان، لا يتدخل في أمور غيره، ما استطاع عن الإنسان. فقال له هذا الذي معه، لماذا تستحي إلا ذلك؟ ما باله تنطلق وتتكلم
على مهل منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم. مثلا
kan Rasulullah yuzuk yuzukahu ila firm bila adiyah jengim nabi nasib adiyah iyakum la tasibu fi muri banatikum ala muri banati Rasulullah. فإذا كان عفتم إيه أنت بي إليه هكذا قال. وكانت امرأة في المسجد في آخره لأن النبي عليه الصلاة والسلام كان يجلس الرجال أقرب إلى القبلة والصبيان بعده والنساء مع الصبيان. فقامت امرأة من آخر المسجد زاوية من زوايا المسجد فقالت مه يعني اسكت يا ابن الخطاب وكان امير المؤمنين مه اسكت ماذا تقول مه يا ابن الخطاب فان الله عز وجل يقول وان اردتم استبدال زوج مكان زوج واتيتم احداهن قنطار فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. فقال عمر رضي الله عنه أخطأ عمر وأصابت امرأة أخطأ أمير المؤمنين وأصابت امرأة فحياها رضي الله تعالى عنها على أن قالت كلمة الحق وحياها على رؤيتها. ولكن لو قام رجل فقال هذا الكلام لما تكلمت، ولكن يوم سكت الرجال تكلمت هذه الآية. اوكي jadi saya kata sifat mak ini bagus tuan-tuan. Tetapi kadang-kadang jangan terlalu malu sampai jadi penakut. Jadi orang lelaki, orang perempuan dikenal dia curah, dikenal dia keberanian. Dan kadang-kadang bila kita bercakap menempuh sesuatu lebih bagus daripada kita terus malu. Sebagai contoh, satu hari di zaman pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Umar naik atas mimbar dan Umar nak cerita tentang satu isu. Isunya pun tuan-tuan, zaman tu mas kahwin tinggi. Jadi Umar nak supaya orang-orang di Madinah jangan sesiapa pun mas kahwin anak-anak mereka lebih tinggi daripada mas kahwin anak-anak Nabi yang pernah dikahwinkan dahulu. Contohlah saya kata RM1,000. Contohlah ya, mas kahwin anak Nabi semua RM1,000. Kurang jangan pandai-pandai nak tambah RM1,500 ke RM2,000 ke RM3,000 pun jangan pandai-pandai. Maka Umar tak bagi. Bila Umar kata macam tu tuan-tuan, ada seorang makcik bersibah dekat belakang di akhir masjid yang kat tangan. Mas! Ya Tuhan Khattab! Tapi orang lelaki tu lah kan. Saya ni suruh perempuan kau lah sendiri. Mahu ayu uskut! Ya Tuhan Khattab! Padahal Umar itu Amirul Mu'minin, Khalifah bin Muslimin. Al-Majid dengan ketua diam, wahai Anak Khattab. Adakah kau tak dengar Allah berfirman dalam Al-Quran? Wain Allah tu mesti dah lah zawjim bagaimana zawjim. Wa ataitu ihdahunna qintar. فَلَا تَأْخُذُ مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ مُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. Perempuan tu dekat Umar atas mimbar. Apa kata perempuan tu? Sebab tak baca Quran ke? Allah kata apa? Aku bila kamu nak istidal zawj pakai dalam syuksi. Jadi Allah sebut dalam ayat itu, kalau kamu menceraikan isteri kamu, kau dah bagi, contohlah kita dah ceraikan kan, kita dah bagi mas kau dah banyak. Wa ataitu ihdahunna qintan. Dan aku kata kau bagi mas kau itu qintan, qintan yang ada emas yang banyak. Fala ta'khudh minhu syai'an. Jangan kau ambil balik emas tu. Makna cerita di dalam ayat ini, boleh bagi mas kahwin banyak-banyak pun boleh. Tidak ada limit bagi siapa yang mampu. Maka Umar kata tak boleh kan. Umar kata jangan siapa-siapa tinggikan mas kahwin. Macam kata kau cakap tak betul. Sebab Allah kata boleh bagi mas kahwin kintar. Kintar yang mana mas yang banyak. Bila Umar dengar macam tu, apa kata Umar? Akhtar Umar wa asabati mar'ah. Umar telah salah betul.
makcik. Itu nak kabarnya. Makcik ni kalau ikut dia perempuan kan, dari sifat malu kan. Tapi bila tengok Umar tak betul, dia teguh. Walaupun dia sepatut tak betul pun ada orang perempuan, tapi dia hilangkan rasa malu dia untuk menegur kesilapan Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala. Syekh kata itu perempuan, apatah kita orang lelaki tidaklah berani menegur. Amma ba'ad, antum ta'lamun annani ana asihu fil ardh من أجل سورية من المطلومة التي جرحة وسادة دمها من أجل سورية المطلومة من أجل سورية التي أجمعت على كفر جميعا من نصارى شيعة ويهود وسلمين على أن يزيوها على الخارج. ولكن الله تعالى يأبى إلا أن يتم الترقب ولو غير كافر. في سوريا الآن الناس هي أعياء، ليس عندهم لباس، ليس عندهم بيت، ليس عندهم مروة، يعيشون في الشوارع على الأرصفة، الأب في مكان والابن في مكان والمرأة في مكان، هذا في بلد وهذا في بلد وهذا في بلد. مثلا أنا في قطر، أبنائي في دمشق، بناتي كل واحدة في مكان في بلد، كلنا كفر. فنحن أتينا إليكم من أجل أن نتعرف على هذه النفوس الكريمة، ومن أجل أن تجدوا ما أعطاه الله به من أعطاه الله، وأن تشكروا بهذا العطاء نعمة الله على نعمة الأمان التي أنتم فيها. فابذلوا من أموالكم في سخاء من أجل إخوانكم المؤمنين المسلمين الذين يحبونهم ولو لم يعرفوكم وتحبونهم ولو لم تعرفوهم. ابذلوا لهم ما يسر الله لهم. وأرجو أن أخرج من هذا المسجد وقد رأيت أن المال ينهال علينا من أجل نصرة المظلوم وكبح الظالم. Okey, tuan-tuan, akhir sekali saya cakap sebagaimana yang kamu semua maklum bersama, asiru fil ardh. Saya kata aku ni merantau ke merata-rata negara untuk negara aku Syria. Tuan-tuan, saya kalau nak senang, dia tak payah keluar, dia duduk kat Fata saja. Sebab Fata ambil sebagai anak angkat, dia kata keluarga angkat. Fata jaga dia kat sana. Tapi saya bukan jadi orang yang pentingkan diri sendiri. Walaupun umur dah 90 tahun, tuan-tuan, brosur dekat Malaysia ni anak rasa lebih kurang dah hampir 20 hari. Kedah, Malawina, Belis, Sabah, Azuban. Satu hari kadang-kadang 4 program, 3 program. Saya pun tak tahu tuan. Tapi Syekh subhanallah, Allah beri kuatan kepada dia. Untuk apa? Untuk bantu umat Islam di Syria. Untuk bantu umat Islam yang dihancurkan negara mereka, yang dipisahkan antara anak dengan bapa, yang dibunuh keluarga saudara mara mereka. Maka Syekh kata, aku datang ke negara ini untuk aku mengenali kemuliaan hati-hati kamu. Dan saya sebut tentang kesyukuran tadi kan, bila Allah Ta'ala berikan kepada kita nikmat keamanan, ketenangan, kesenangan, maka tunjukkan kesyukuran kita kepada Allah dengan kita banyak bersedekah. Maka bersedekah ini tuan-tuan bukti kita bersyukur kepada Allah dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Maka aku mengharapkan kamu bantulah saudara-saudara kamu di Syria. Sekalipun mereka tidak mengenali kamu dan kamu tidak mengenali mereka, kita mereka perlukan. Mereka merupakan saudara seagama kamu, seakidah dengan kamu. Dan saya berkata lagi, aku mengharapkan apabila aku keluar dari majlis ini, aku dapat sumbangan yang banyak kepada kamu semua. InsyaAllah. Boleh tuan-tuan? Setuju. Boleh ke tak boleh? InsyaAllah. Semangatlah sikit. Boleh? InsyaAllah. Saya kata, yakin duit yang tuan-tuan infak akan sampai ke Syria. Yakin. Ya, sebab saya katakan tadi kalau Syekh nak senang dia duduk kat Kota Raja, tapi bukan macam tu. Dia kata perjalanan aku ni bukan jihad untuk membantu
syirik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sebagaimana yang kita bacakan tadi, mari kita jawab ramai-ramai. Qabilna. Qabilna.